Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kembali semula kita di channel YouTube turbo.com. Okey, so pada kali ni abang turbo ada jentera dekat depan ni. Kita boleh tengok kereta ni dah naik dekat jack pun Dah naik dekat jack pun. Okey, so owner beli kereta ni semata-mata nak hantar dekat turbo.com lain macam dia punya tu kan. Dan owner ni berbangsa India. Dia memang salah satu peminat Tegar lah abang turbo. Okey, dan dia bagi job ni, dia support. Okey, tak semestinya orang Melayu je support, semua. Sebab kita ni keluarga Malaysia kan, betul tak? So owner ni memang steady, dia nak restore, tapi tak restore semuanya lah. Dia nak modified sekali. Sebenarnya dia nak modified sahaja. Dia cakap engine ni tak power. Okey, so dia nak modify, nak tambah lagi horsepower. Okey, lepas tu sistem bawah dia tu kita repair. Lepas tu satu lagi, sebelum ni dia pakai adjustable tapi dia nak upgrade kepada yang monoshock monotube. Monotube. Okey, so seperti biasa, spek kereta Airtrack ni, okey, so abang turbo cerita sikit. Airtrack ni, dia punya engine ni kod dia 4G63 4G63. Dia sama dengan kod dengan Evo 4, Evo 5, Evo sampai ke Evo 8. Okey. Tapi kalau Evo 9 tu dah sistem dia MyVac. Okey. So beza dia, engine Airtrack ni intake dia lain Kalau katakan yang Evo dia bulat, kalau yang Airtrack intake dia pendek je, kecil je. Okey. So kereta ni dia datang dengan TD04HL. Okey, TD04HL. Lepas tu tak ada apalah, horsepower dia pun kita boleh tengoklah dalam Google. Abang turbo pun lupa horsepower dia berapa. Okey. So yang lain semua standard. Nanti kita akan modify lah. Okey, kita akan modify. Ada banana, turbo. Mungkin kita akan buat turbo yang asal ni, cuma kita pakai billet 19T. Lepas tu injector kita tukar, fuel pump. Lepas tu intercooler dekat bawah. Intercooler kita pakai dekat bawah. Okey. Exhaust kita buat 2.5. Okey. Selebihnya nanti tengok. Okey, jangan lupa stay tune. Lepas tu kita akan update hasil kerjanya nanti. Okey, so sekarang ni kita dah buka banyak barang Kita dah buka. So dia ada leaking. Lower arm bawah kita dah buka, kita tukar yang baru je. Okey. Lepas tu exhaust belum lagi, kita buat barang bawah dulu. Okey, lower arm belakang pun kita akan tukar. Okey. Dia bush kita dah pump bush original yang baru nampak. Okey, so boleh buat lah. Okey, bukan sekadar modify, okey, tapi kita buat yang maintenance yang rutin pun ada Okey, so adjustable dia, owner cakap adjustable ni dah lembut. Sebelum ni dia pakai TN tapi dia tak ada high low soft hard lah. So kita akan tukar dengan yang premium premium absorber. Okey, so premium absorber ni betul-betul mantap lah. So sebelum ni abang turbo pakai HWL, tapi abang turbo berminat tertarik dengan premium absorber. Okey, premium absorber ni made in Malaysia. Yang bestnya absorber ni, okey, high low soft hard dia. Okey, kita tengok ni, cuba buka je. Buka. Okey. Okey, yang bestnya absorber dia ni, dia adjust dia macam sini Okey. Damping dia ni. Okey. Lepas tu kalau kata jenama lain macam HWL, dia kecil bila kita ikat dekat sini dia senang cabut Yang ni kita boleh buka ni. Ni kita boleh buka sini. Okey. Nampak? Dia boleh buka. Okey, lepas tu kita boleh masuk balik. Kita boleh pasang balik. Jadi dia macam sistem bliss lah. Lepas tu yang ni okey, yang model ni punya dia dia panggil monotube. Dalam ni monotube monotube ni dia punya damping dia lagi bagus lah, lagi terbaik
Okey. Dia punya nampak pun macam premium lah. Okey, memang bagus lah. Lepas tu yang best lagi yang ni, bila kita tukar yang ni, kalau katakan ada kita nak servis, okey, kita nak servis, kita tak perlu hantar servis yang ni, kita bayar je terus dapat terus yang baru, cartridge tengah ni. Okey. Jadi cepatlah dia jimat masa. Jimat masa dia jimat masa, jadi kita tak perlu nak tunggu lama-lama untuk kita itulah. Kita dapat terus yang cartridge tengah baru. Jadi jimat masa. Jadi kita tak perlu tunggu lama. Selesa dapat, maintenance pun senang. Okey. So ni pasang lower arm baru. Okey. Ashraf ni nak pasang yang ni. Yang belakang ni dust cover dia tak ada belakang dust cover ni. Okay. So kita dah pasang pasang dia punya adjustable. So kita bawa kereta ni pun memang sedap lah. Kita rasa, abang tu pun rasa macam absorber standard. Dia keras, tapi bila dia bouncing tu kita rasa selesa, comfort. Tu yang kita nak. Bila dia cornering tu, kita rasa bila dia turun dia sikit, dia punya absorber tu, dia rasa dia rasa keras lah. Okay. Tu yang kita nak sebenarnya daripada adjustable. Okay. Kalau kata kita bawa melantun, kita bawa kereta melantun macam kita naik kuda, tak guna, kita bayar mahal. Untuk track mungkin okey, tapi kalau kata yang kita bawa jalan raya tak okey lah. So kalau bagi tahu abang Turbo, kalau katakan premium absorber ni, dia punya adjustable yang abang Turbo pakai dekat Airtrack ni adalah yang P6. Okey, P6 ni dia high low soft hard body shift, dia 32 step. Kalau kata jenama lain, dia harga dia lebih kurang dalam 3,000 lebih lah. Tapi yang ni 2,000 lebih je. 2,000 lebih je. Harga dia memang rakyat marhain, memang murah. So pakai pun memang cun, memang syok. Okey, kalau katakan 10, abang tu bagi 9/10. Tapi condition dia memang terbaik. Kita bawa pun comfort, performance pun okey. Okey. So kalau nak pasang, boleh contact Roger abang Turbo. Okey. Okey, ni Airtrack standard kita boleh tengok dia punya tabung belakang dia memang buat pressure lah, airflow. Berapa bilik dalam ni pun mungkin tak tahu, mungkin benda hotel kita pun tak tahu. Lepas tu dia punya piping 2.2 dia punya piping depan 2 inci 2.2. Lepas tu dia ada ni. So bila kita dah upgrade kepada turbo TD04L 19T, TD04HL 19T billet, so kita akan buat piping lah daripada setback tu sampai ke belakang 2 inci setengah. Ada tabung remove 1. Lepas tu airflow ada 1 bilik je. Okey, dia airflow 1 je lah. Akan check lagi lepas lah, sebab sebelum ni yang ni lemas. Untuk kita nak horsepower boost tinggi tak sesuai lah. So kita pakai tabung yang ni lah. Okey. Okay, so kita tengok macam mana nanti.